tak nampak muka lah. Ha. Itu kegerakan ni. Aisyah tak nampak muka juga. Hi everyone, welcome back to Bariza's channel. So today I'm going to handle Bariza's vlog. Sekarang dekat kelas, tengah make up. Okay. Hello. So this is the, this is Bariza, Mariam and Yasmin. Alah, malu pula. Alisha, Damia and Alia. And everyone else. Sebenarnya kan, actually, banyak lagi orang tau. Tapi, sebenarnya saya tu dia nak. Ini pun sikit je, okay? Okay, and that is our teacher. Cikgu, say hi. Cikgu, cakap hi. Hi. For your information, Liana ni sebenarnya dah memang lama nak vlog. Tapi Liana buat malu. Dia guna kamera saya. So, sekejap lagi ada performance. Oh, tapi hari ni kita balik awal. Ada Damia. Belum. Ada Damia. Ada Damia pun ada. Damia Dahlan dan Liana Dahlan. Ini mewarisi Liana Dahlan turun kepada Liana Dahlan dan akhirnya ke Damia Dahlan. Dan saya adalah saka mereka. Allah SWT. Saka je bergerak. So now kita nak pergi turun bawah dewan for performance and makan. Food is like, what is this? What are you doing? Purnama kesembilan datang menerpa sampai Aidilfitri. Malam seribu bulan diidami pahlawan yang berlari kejar Lena buat malu guys. So selesai mekat di tengah petang mencala sama bersumpah ramai. Amin ya rabbal alamin. Kami mengucapkan ribuan terima kasih di atas pembacaan doa itu tadi. Semoga selangkah ke Ramadan, tekad kurung godaan, kurang hari layanlah roh hati. Tertandus nafsu mekar yang dididik dajal liar rebah hingga hancur sampah. Tapi kita hanya hamba sahaya, bagaimana sepuluh malam pertama kala badan. Dahar yang diam, amun tabak rajam, ayam pecik sedas, dibalut jok pedas. Okay, sekali lagi. Tak jadi ibu, nak jadi bibi. Hai, saya jadi Dera. Dera ini pasaran, padahal seminggu lagi hantu keliar berjoli. Okay, so now is a photo session. Semua tak tangkap berapa. Okay. Hi. Sekarang ni kita orang plan nak pergi open house Alia. Tapi, like, the guard nampak ramai sangat. So, kita orang tak boleh nak keluar. And now we're trapped! Yes! Kami berlarian! Kami semua berlarian! Kami semua berlarian! Pendatang asing tanpa izin. Allah.
Guys, do you know like any excuse to use, please lah. Okay, we're here. Yay. Selepas dilepaskan oleh cikgu. Assalamualaikum. Tunggu kat masuk masuk masuk. So, apa macam rumah sendiri je. Hari ni Mak Damia masak malabari sedap gila. Guys, come in, join. Aku tak hidup, songket pelangi siap segak gaya. Pagi hari raya. Hi. Sagu siap, aku yang habis raya menota bolu. And now we're at Alia's house. Sekarang semua orang dah exhausted gila. Nia pun dah tukar baju, tukar baju. Buat apa tu? Tak, make up je. Oh, dia pecah. Alah, tengok jengku. Alah, langsung kat dahi aku. Tengok jengku. Alah, dia berbual. Dah exhausted. Adam! Adam! Tengok apa, ha? Oh, benda. Running, running. Aku tak ada masalah. Push your ear. Bye. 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 Okay. Bye, guys. Bye. Bye. Cakap bye. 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 Thank you for watching this underrated vlog. Bye.